Candy. Kita nak cakap. Hi, it's me, Nurul Shifa. Hi, nama saya Nur Patricia Damia. Dan hi, nama saya Nur Auni Hazira. Ibnu Arakan merupakan tokoh pertama yang mencipta kamera obscura atau pinhole camera. Beliau dilahirkan di Basra, Iraq. Beliau juga dikenali sebagai bapa optik. Kamera obscura bermaksud ruangan gelap dan merupakan peranti optik yang menayangkan imej persekitarannya pada skrin. Imej yang terhasil ialah upside down, dim and blurry kerana cahaya bergerak lurus dan kelajuan 186,000 km per saat. So, kita nak tunjukkan cara nak buat kamera obscura. First, cut the box with the rectangle shape. Then, make the screen. Lastly, make a hole and you are done.